Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Ilahi, dengan kurnianya kita dapat bertemu pada hari ini dan berkongsi sedikit ilmu pengetahuan. Alhamdulillah juga kita masih dapat bernafas pada hari ini dengan nikmat iman dan Islam. Hari ini saya akan berkongsi sedikit ilmu pengetahuan berkaitan adab bermusafir. Sebelum itu, izinkan saya untuk memperkenalkan diri. Nama diberi Siti Naimah binti Dan, bernomor matrikskan di I19212. Baiklah, bermusafir. Apa yang kita paham tentang musafir? Bermusafir ini adalah pergi ke sesuatu tempat dengan tujuan tertentu melebihi 2 marhalah. Apabila seseorang itu hendak bermusafir, adalah harus baginya untuk melakukan sholat qashar dan jama'. Sholat qashar dan jama' ini adalah suatu keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya yang ingin bermusafir melebihi 2 marhalah. Tahukah kita yang bermusafir juga mempunyai adab-adab yang tertentu? Antara adab bermusafir adalah niat mestilah baik kerana Allah, bukan semata-mata untuk melakukan maksiat atau kemungkaran, dan juga bukan semata-mata untuk mendapatkan keseronokan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah meriwayatkan, seorang lelaki berkata kepada Rasulullah SAW, "Wahai Rasulullah, saya memulai perjalanan musafir, jadi berilah nasihat kepada saya." Nabi berkata, "Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan bertakbir setiap kali melalui tempat yang tinggi." Selepas lelaki itu pergi, Nabi berdoa, "Ya Allah, permudahkanlah, dekatkanlah jalan perjalanannya." Hadis riwayat Tirmizi. Selain itu, antara adab bermusafir yang perlu kita tahu adalah melaksanakan sholat sunat musafir. Sholat sunat musafir ini bertujuan untuk meminta pertolongan daripada Allah untuk dilindungi daripada segala malapetaka bahaya yang berkemungkinan akan menimpa diri kita sewaktu bermusafir. Tidaklah seseorang itu meninggalkan sesuatu bagi keluarganya yang lebih baik dari 2 rakaat yang dilakukan di sisi mereka ketika berniat untuk bermusafir. Hadis riwayat Tabrani. Seterusnya, seseorang yang ingin bermusafir perlu melakukan takbir dan tasbih. Takbir dan tasbih ini menunjukkan betapa kita mengagumi kebesaran Allah yang meliputi segalanya antara langit dan bumi. Daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, "Apabila kami naik, kami bertakbir, dan apabila kami turun, kami bertasbih." Hadis riwayat Bukhari. Kita juga disunatkan untuk membaca doa untuk meminta pertolongan daripada Allah supaya dilindungi daripada jin dan syaitan sewaktu bermusafir. Di samping itu, seseorang wanita yang ingin bermusafir perlu ditemani oleh mahram atau suaminya. Hal ini kerana wanita mudah diganggu, dan untuk menjaga kesucian wanita, dapat kita lihat di sini betapa Islam mengagungkan wanita dan menjaga kesucian wanita. Namun, ada beberapa ulama yang membolehkan seseorang wanita itu bermusafir tanpa mahram atau suaminya, tetapi perlu dalam keadaan aman pada ketika itu. Kesimpulannya di sini, betapa kita perlu mengikuti segala adab-adab bermusafir. Hal ini kerana untuk mendidik jiwa kita untuk sentiasa meminta pertolongan daripada Allah dan tidak putus-putus untuk memohon doa daripada Allah walaupun dalam keadaan bermusafir. Sampai di sini saja perkongsian saya tentang adab-adab bermusafir. Sebelum saya mengakhiri perkongsian ini, izinkan saya untuk membaca doa untuk menghindari diri kita daripada wabak penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal abasori wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, aku berlindung darimu dari segala penyakit sopa, gila, kusta, dan segala penyakit buruk lagi mengerikan. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, sampai di sini saja. Sampai kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.